Assalamualaikum. Pada pagi ini saya nak berkongsi satu video tentang washing machine. Kenapa baju kita telah dibasuh selepas 3 kali rinse tetapi terdapat habuk-habuk ataupun kotoran masih melekat pada baju yang dibasuh. Jadi punca yang pertama kita boleh kaitkan adalah kerana pengguna tidak mencuci magic box ataupun dust collector sebulan sekali seperti yang disarankan oleh pengguna mesin. Jadi ramai yang mungkin tahu tetapi mengabaikan benda yang kecil ini, dan ada juga mungkin yang tidak tahu langsung tentang magic box ataupun dust collector. Semua mesin, pengeluar mesin kita memang ada dust collector, tetapi dalam berbagai-bagai bentuk rupa, ada yang besar, ada yang kecil. Itu bergantung pada kapasiti mesin. Jadi pada pagi ini saya nak tunjukkan tentang macam mana cara kita nak menyelenggara dust collector box. Jadi caranya amat mudah dan senang sekali, sesiapa saja boleh buat. Jadi hanya gunakan jari saja. Letakkan jari anda pada atas ni, tekan ke bawah dan tarik. Itu saja. Angkat ke atas dan bawalah ke tempat pencucian. Jadi pencucian pertama, kita hendaklah membuka bahagian klip di sini. Tarik saja dengan tangan seperti kita buka apa-apa plastik, benda plastik kan. Jadi semua klip kat sini. Pagi ini saya nak berkongsi dengan punca kenapa baju tidak cukup kering selepas dibasuh atau terdapat habuk-habuk pada kain yang telah dibasuh. Jadi punca yang ketiga yang kita boleh kaitkan adalah tentang ketegangan belting ataupun V-belt pada motor. Ia boleh menyebabkan motor slip ataupun terlucut daripada pusingan yang sebenar. Jadi kalau sebenarnya RPM bergerak pada 1750, kemungkinan pada satu ketika dia hanya bergerak 1500 sahaja. Ini adalah berpunca daripada ketegangan V-belt ataupun kita panggil timing belt longgar. Cara untuk kita memeriksa V-belt ni, kita naklah buka cover yang ada pada washing machine ni, dan kita hanya ulurkan tangan dalam keadaan off dan kita rasa tekan. Jikalau bel ni kita tekan boleh bertemu di antara kanan dan kiri ataupun bersebelahan, maka itu menunjukkan bel telah longgar dan harus diganti. Cara nak membelinya adalah dengan melihat pada nombor-nombor ini. Ini adalah nombor yang kita harus beli yang sama waktu dengannya. Jenis tidak semestinya sama, tetapi ukuran lebar dan panjangnya haruslah sama. Sekian, harap maklum.